THT mengesahkan tiga pemain utama mereka positif COVID-19 selepas menjalani ujian swab Selasa lalu. Mereka antara 14 pemain kumpulan pertama yang menjalani ujian swab, di mana baki 14 lagi pemain dan pegawai akan mendapat keputusan Jumaat ini. Ketiga-tiga pemain terbabit diarahkan menjalani proses kuarantin selama 10 hari secara kendiri dengan pihak pengurusan. THT merancang untuk meletakkan mereka dalam satu kediaman. Cuma kebimbangan ketika ini ialah ada di kalangan pemain yang positif COVID-19 itu dikesan tinggal bersama pemain pasukan lain yang turut akan beraksi dalam LHM. Beberapa pasukan sudah menjalani ujian swab seperti Universiti Kuala Lumpur dan Nurin Safi dengan tiada sebarang kes positif COVID-19. Ini menjejaskan persiapan THT yang akan turun dengan misi bangkit daripada kekecewaan musim lalu. Pengendali pasukan mempertahankan keputusan membenarkan 14 pemain menjalani home quarantine sedangkan baki pemain lain menjalani camp quarantine. Pada masa sekarang, yang tiga player itu yang ada test positif, diorang memang duduk di rumah di KL, separate. Yang lain semua ada di hotel. Okay, so as far as sekarang concern, okay, tak menjadi kita main team lah. Atas hanya tiga orang, okay, kita main preparation, kita continue. Tak ada apa. The tournament start on the 10, kita pergi. So, ada masa lagi untuk orang quarantine, recover, balik-balik. Memang ada sikit perubahan lah. Kita training, lepas tu tiga player tak ada. So, Faizal, Shailo dengan Alin. Okay. So, itu tak kisah. Diorang memang sudah okay. Bila dia recover, dia akan balik-balik. So, as far as we are concerned, kita, the thing is still, kita akan train and make mission. Yang second batch ni player semua, bukan dari KL. Semua dari Australian, dari Terengganu, Pahang dan saya dari Ipoh lah. Okay, so kita tunggulah besok. Ini pun keputusan ini pun kita kejut juga. Saya mana player boleh dapat ya. So bukan hanya kita main team juga yang khawatir. Lain-lain team pun akan mungkin rasa sama juga takut ya. Mungkin lebih player. So, kita tunggulah dalam 1-2 hari dan kita boleh ada bigger picture. Besok yang balance dengan keputusan yang tepat, kalau semua all clear negatif, then kita akan start training Sabtu ini. Dalam perkembangan sama, pihak pengurusan THT beri jaminan tidak akan tarik diri daripada menyertai LHM 2021. THT yakin dapat menyelesaikan isu ini sebaik mungkin walaupun ia menjejaskan persiapan pasukan. Kami pihak pengurusan Terengganu tak ada masalah dan kita akan meneruskan untuk Liga Hoki Malaysia. Ini kerana kemampuan yang sedia ada yang lain pun, insyaAllah kita yakin boleh mengikut tanggungjawab yang ada ni, insyaAllah. Sebab kita orang kira duration masa, mungkin dia orang akan sempat main tu. Sementara itu, KHM menegaskan pemain yang tidak menjalani ujian swab dilarang menyertai kem kuarantin Liga Hoki Malaysia bermula 10 Mac depan. Setakat ini, 4 pasukan masih belum menjalani ujian swab kerana menunggu kelulusan majikan atau persatuan negeri masing-masing. Sebelum mereka masuk, kita akan tengok juga report awal mereka yang waktu mereka latihan apa semua tu COVID test. Seperti tim-tim yang tengah membuat latihan sekarang tu, kita akan tengok COVID test mereka. The earlier report COVID test, so we can follow up from that. So before diorang nak buat training sekarang pun, diorang mesti nak buat swab test, itu diwajibkan. So patuhilah. Walaupun dilanda isu positif COVID-19, namun masih ada berita baik untuk LHM. Kementerian Pendidikan Malaysia beri lampu hijau kepada pemain berstatus pelajar sekolah untuk beraksi dengan beberapa pengecualian. Memang kita dah terima surat daripada KPM dan surat tu memang isi dia cukup jelas dan cukup menyokong kepada liga ni dan pelepasan kepada pelajar-pelajar yang cuma dalam kandungan surat tu pelajar yang menduduki SPM pada tahun 2020 dan 2021 tidak dibenarkan bermain dalam liga. All the best, we have done our job. Please do your best during the league. Please do your best during the league. Bazli Azmi, dengar tu. Ya, saya dengar. Dan Dayang, always kalau Bazli je mesti ada problem. Mesti ada problem. Ada je drama hoki ni. Punca lah Bazli ni. Betul. Tapi problem ni mungkin not as besar lah kan. Tapi macam coach THT tadi, Baz, Kirajan dah sebut nama pemain-pemain yang positif COVID-19 tu. Itulah pemain yang tak ada lain kan. Dan kalau ikutkan kepada apa yang
coach mention tadi, salah seorangnya ada di sini. Yeah. Tapi itulah dalam situasinya, kita tunggu sajalah pengumuman rasmi dari pasukan Terengganu Hockey Team atau lebih tepat Persatuan Hockey Terengganu. Mereka dijangkakan mengeluarkan kenyataan rasmi pada Jumaat ini mengenai identiti mereka yang positif COVID-19. Adakah mereka ini akan menyertai saingan Liga Hoki Malaysia? Begitu juga dengan persiapan pasukan Terengganu. Kerana difahamkan, kumpulan kedua, 14 orang lagi akan dapat keputusan swab test mereka pada Jumaat ini. Kita bimbang kalau ada lagi mereka yang positif dalam kumpulan itu, pasti akan menjejaskan persiapan THT yang sepatutnya menjalani sesi latihan pertama mereka di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil pada Sabtu ini. Kita harapkan keputusan itu nanti akan berpihak kepada THT. Okay, nak tanya pasal persiapan tadi. Dah jawab dah. Bazli, tapi ini tentang tim THT. Tapi difahamkan juga yang diorang pun ada stay dengan players from team lain. So, macam mana tu? Yes, benar, kerana maklumat yang saya perolehi memang mengatakan bahawa selain Faizal Syahri, dua lagi pemain tinggal di rumah bujang. Jadi dalam situasi ini nampaknya memang ada pemain-pemain pasukan lain yang tinggal bersama mereka, meletakkan diri mereka sebagai kontak rapat kepada dua pemain yang sudah pun positif COVID-19 ini. Saya mendapat maklumat bahawa pasukan yang terbabit ialah pasukan TMB, di mana satu mesyuarat khas akan diadakan oleh pihak pengurusan TMB dalam masa yang terdekat ini untuk mencari jalan apa yang patut mereka buat. Kerana kalau perkara ini tidak dimendung dengan secepat mungkin, maka sukar untuk pasukan TMB mempersiapkan pasukan mereka. Pasukan TMB belum lagi menjalani ujian swab sama ada TMB atau TMB Tanah Bok. Jadi mereka perlu cepat buat keputusan sebelum menyertai Liga Hoki Malaysia. Dan mungkin ada lagi lah kes positif yang akan datang selepas kita harapkan ujian. Kita tak nak positif COVID. Tapi kita tak payah tekan buta panik juga kan. Sebab still masih under control kan dengan COVID ni. Okey, kita move on sikit daripada COVID-19. Ada juga berita gembira kan. Kementerian Pendidikan Malaysia dengan khabar dah bagi lampu hijau. Ya, memang nampaknya setakat ini ada perkembangan yang baik mengenai usaha yang dijalankan oleh KHM untuk membantu pasukan-pasukan seperti TMB Thunderbolt ataupun pasukan Sabah, di mana majoriti daripada pemain pasukan-pasukan ini ialah pelajar sekolah. Tetapi apa yang perlu dipatuhi ialah mereka yang masih lagi menduduki SPM 2020 ataupun bakal menduduki SPM 2021 tidak dibenarkan. Jadi adik-adik ini perlu fokus kepada peperiksaan mereka, fokus kepada masa depan mereka. Masih ada lagi next season. Dengar nasihat untuk Abang Bazli. Ya, saya pernah melalui situasi ini. 2022 ada lagi, tak apa, lupakan buat seketika. Apa yang penting ketika ini ialah masa depan mereka untuk menjamin kerjaya yang lebih baik. So abang-abang dia nasihat dia bagi. Akademik kena excel juga. SPM tetap penting. Walaupun nak SPM main Liga. SPM. Tapi betul lah, setuju lah. Saja ni, Encik. Memang. Saya memang cakap semua banyak benda yang betul lah. Yang betul. Of course. Okay, Bazli, come on. Sama berita cerita itu berita baik, KTM. Yes. Tapi ada lagi berita baik juga. Ya, betul. Yes. Memang ada satu lagi berita baik, kerana pasukan-pasukan yang sedang bergelut ketika ini, ada yang dah menemui jurulatih mereka. Seperti Muhammad Nur Akmal Abdul Ghaffar yang diarah galas tanggungjawab sebagai jurulatih bidang terjun Universiti Teknologi Mara UiTM menjelang Liga Hoki Malaysia bulan depan. Realitinya beliau tidak menjangkakan keputusan ini kerana menyertai skuad The Lions sebagai pemain pertahanan. Akmal dipilih sebagai jurulatih baru UiTM menggantikan Mio Muhammad Syahril Saarani. Apa yang menarik, keputusan ini dibuat pada saat akhir memandangkan UiTM tidak mempunyai calon pengganti yang faham mengenai taktikal Mio. Pengalaman milik Akmal yang mewakili UiTM sejak 2014 jadi faktor utama pelantikan ini. Saya rasa memang terkejutlah. Tiba-tiba sebab first kali saya datang untuk ke UiTM ni untuk training sebagai player. Ya, tak pernah jadi coach. Sebelum ni pun jadi coach untuk budak-budak sekolah je. Dan sekarang mungkin high level punya coach dan membuatkan lagi bebanan lagi kuat, tapi tak apa. Sebelum ni pun saya pernah banyak belajar daripada coach Mio dan saya terapkan untuk kepada tim UiTM. Saya nak cuba untuk memberi saingan jelah untuk tim-tim lain seperti tim-tim besar seperti UniKL, Terengganu. Tak memberikan corot kepada UiTM, tapi cuba untuk memberi saingan yang kuat untuk tim yang kuat. Bagi saya boleh untuk dapatkan nombor 4 lah. Dari segi player-player yang ada pun boleh untuk mendapatkan nombor 4 lah. Menyertai sesi latihan skuad UiTM HC sebagai pemain pertahanan sejak Disember lalu, tiba-tiba
Akmal diberikan tugas paling penting bersama pasukan ini. Inilah yang menarik untuk musim baru Liga Hoki Malaysia 2021. Bazil Azmi, Nadia Arena. Happy betul dia kat Padang Hoki. So, Coach UiTM sebenarnya dulu, dia busy dengan bisnes kedai runcit. Itu yang dia angkat beras tu. Yang Bazil angkat beras itu. So, now diganti dengan pemain pertahanan mereka, Nur Akmal Ghaffar ni. So, quite surprising juga lah, tapi, kan? Tapi dia ni paling experience dalam pasukan UiTM. Dah lebih kurang 6 tahun main untuk pasukan UiTM. Okay. Memangnya paling layak lah di kalangan pemain-pemain sedia ada. Paling layak. Dia pernah membawa apa pasukan Johor jadi juara kejohanan bawah 14 tahun. That is antara pengalaman jurulatih lah. So, jadi ada pengalaman sebagai jurulatih walaupun kecil, tapi tugas kali ini besarlah. Okay, so kita pengalaman kecil. Okay tu. Kan, challenge. Okay, kan? So dia macam story you, I sangat bangga dengan you. Alhamdulillah. Story you sangat balance. Ada macam cemas sebab positif COVID, tapi ada juga story gembira. Feel good story. Soalan cepu mas, Dayang. Cepu mas. Yes. Apa kaitan? Liga on tak on? Liga so far on. Tapi kalau lebih positif COVID, ya Allah, tak sini minta jawab. Ada cara macam mana nak buat gelembung sukan. That's why mereka kena buat swab test dulu sebelum masuk dalam camp quarantine Liga Hoki Malaysia. Okay, alright. Hopefully itu berita baik. Hopefully kita dapat diberikan berita baik. LHM tetap on. Bazli boleh pergi buat coverage. Bazli pun on. Bazli on. Kita pun on.